Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada semua anak murid saya. Hai murid-murid, masih ingatkah murid-murid dengan cikgu? Kita pernah bersua sewaktu di episod lepas. Untuk yang baru bersama kita, nama cikgu Siti Musliha binti Ahmad dan cikgu mengajar subjek geografi di SMK Lasal Kelang. Murid-murid perlu sediakan pen atau pensel, buku catatan serta buku teks. Ini untuk memudahkan murid-murid mencatat isi penting dari cikgu ya. Baiklah murid-murid, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin menunjukkan beberapa keping gambar berkaitan topik kita pada hari ini dan cikgu ingin murid lihat gambar tersebut dengan fokus ya. Gambar 1, gambar 2 dan gambar 3. Berdasarkan gambar-gambar yang murid telah lihat sebentar tadi, apakah agaknya tajuk pada hari ini ya? Ya, betul. Hari ini kita akan belajar bab 7, tajuk 7.4, kepentingan kegiatan ekonomi di Malaysia. Tajuk ini ialah sambungan dari episod pembelajaran kita yang lepas tau. Baiklah, kalau begitu, cikgu harap murid-murid sudah bersedia ya. Ayo, mari kita sama-sama melihat objektif pembelajaran kita pada hari ini. Murid dapat menjelaskan kepentingan kegiatan ekonomi di Malaysia. Objektif pembelajaran itu adalah hasil pembelajaran kita pada hari ini dan cikgu harap murid-murid akan jelas dan seronok mendengar penerangan daripada cikgu. Jangan risau, cikgu akan bantu murid-murid untuk memahami topik kegiatan ekonomi di Malaysia ini. Murid-murid, kegiatan ekonomi sememangnya memberikan manfaat yang begitu besar kepada diri kita dan juga negara. Tapi, adakah murid-murid terbayang sebenarnya apakah kepentingan kegiatan ekonomi yang terdapat di Malaysia? Kegiatan ekonomi di Malaysia memainkan peranan yang penting terhadap pembangunan negara tau. Baiklah, cikgu akan mulakan pembelajaran pada hari ini dengan objektif pembelajaran kita. Iaitu, murid-murid akan dapat menjelaskan kepentingan kegiatan ekonomi di Malaysia. Antara 7 kepentingan kegiatan ekonomi adalah seperti yang berikut. Yang pertama, peningkatan taraf hidup. Yang kedua, kemajuan ekonomi negara. Ketiga, pemindahan teknologi. Keempat, mewujudkan peluang pekerjaan. Yang kelima, peningkatan infrastruktur. Yang keenam, proses perbandaran iaitu urbanisasi. Dan ketujuh, pengurangan import. Kita akan bersama-sama menjelaskan setiap satu kepentingan ini ya murid-murid. Disebabkan itu, cikgu berharap murid-murid bersedia. Boleh? Baiklah, kita teruskan dengan kepentingan yang pertama iaitu peningkatan taraf hidup. Penduduk dapat meningkatkan taraf hidup mereka apabila melibatkan diri dalam kegiatan ekonomi. Petunjuk taraf hidup boleh dilihat melalui peningkatan jumlah pendapatan per kapita keluarga, perumahan yang selesa, tahap pendidikan dan lain-lain kemudahan. Murid-murid, peningkatan pendapatan penduduk membolehkan kuasa beli, taraf kesihatan dan tahap pendidikan penduduk turut meningkat ya murid-murid. Sebelum itu, apakah yang dimaksudkan dengan kuasa beli?
kuasa beli membawa maksud kemampuan seseorang untuk membeli barangan dan perkhidmatan. Murid-murid, kegiatan ekonomi ini sememangnya penting untuk meningkatkan taraf hidup penduduk dan membantu kelangsungan ekonomi negara dengan kuasa beli yang bertambah baik. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat pula kepentingan yang kedua, iaitu kemajuan ekonomi negara. Kegiatan ekonomi dapat menyumbangkan pendapatan untuk membiayai perbelanjaan mengurus dan mentadbir negara. Pendapatan negara diperoleh daripada cukai, hasil ekspor, kedatangan pelancong asing dan keuntungan aktiviti perniagaan. Menurut Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, sektor perkhidmatan khususnya pendidikan dan pelancongan telah menjadi pemacu utama kepada pertumbuhan ekonomi di Malaysia. Kedua-dua sektor ini memberi banyak sumbangan dalam pembangunan ekonomi negara selain membantu dalam meningkatkan ekonomi negara. Misalnya, sektor pelancongan dapat membantu mempromosikan Malaysia kepada negara luar dengan kedatangan pelancong asing dan sekaligus meningkatkan kadar aliran tunai dalam negara. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan kepentingan kegiatan ekonomi yang ketiga, iaitu pemindahan teknologi. Murid-murid, pemindahan teknologi ini melibatkan pemindahan kemahiran, kepakaran dan teknik dari satu negara ke negara lain melalui proses pembelajaran, pengalaman dan latihan. Untuk pengetahuan murid-murid, di Malaysia terdapat dua cara pemindahan teknologi dilaksanakan, iaitu yang pertama latihan pekerja dan yang kedua latihan sambil kerja. Murid-murid, selain itu, pemindahan teknologi juga dilakukan melalui proses penyelidikan dan pembangunan ataupun R&D ya. Baiklah murid-murid, seterusnya kita teruskan dengan kepentingan kegiatan ekonomi yang keempat, iaitu mewujudkan peluang pekerjaan. Murid-murid, kepelbagaian kegiatan ekonomi dapat menyediakan peluang pekerjaan, menyebabkan kadar pengangguran di Malaysia dapat dikurangkan. Contoh yang dapat kita lihat seperti pembangunan sesuatu kawasan memerlukan tenaga kerja yang ramai dan tenaga kerja ini diperlukan untuk membantu dalam kelancaran sesuatu bidang pekerjaan tersebut. Sebagai contoh, dalam bidang pembinaan bukan sahaja mewujudkan banyak peluang pekerjaan kepada penduduk setempat, malahan memberi peluang kepada warga asing yang mempunyai permit pekerjaan untuk terlibat sama. Murid-murid, ekonomi yang baik akan membantu dalam meningkatkan peluang pekerjaan dan sekaligus dapat mengurangkan kadar pengangguran di negara. Prestasi ekspor dan pengeluaran perindustrian yang semakin kukuh juga telah mewujudkan peluang pekerjaan dalam sektor prima, sekunder dan tertiar. Murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan sektor prima, sekunder dan tertiar? Tajuk ini telah kita pelajari dalam sesi pembelajaran yang lepas ya.
Untuk yang terlupa, kita akan imbas kembali sedikit maksud sektor-sektor tersebut. Sektor yang pertama iaitu prima. Sektor prima merujuk kepada kegiatan yang mengeluarkan bahan mentah terus daripada sumber semula jadi. Contoh seperti pertanian, pembalakan, antara contoh lain ialah perikanan serta perlombongan. Dan juga ada penternakan. Sektor yang kedua iaitu sektor sekunder yang membawa maksud aktiviti ekonomi yang berasaskan bahan mentah. Sektor ini memberi keutamaan dalam menukarkan bahan mentah kepada barangan siap kepada pengguna. Contoh seperti pembuatan atau perindustrian. Contoh seterusnya ialah pembinaan. Sektor yang terakhir ialah sektor tertia. Sektor ini merupakan kegiatan ekonomi yang menawarkan pelbagai perkhidmatan. Sektor tertia ini juga disebut sebagai sektor perkhidmatan. Sumbangan sektor ini memainkan peranan penting kepada pembangunan negara. Contoh ialah seperti pelancongan. Contoh lain adalah seperti perdagangan. Selain itu ialah pengangkutan. Dan contoh lain ialah keuangan dan juga pendidikan. Baiklah murid-murid, peluang pekerjaan dalam ketiga-tiga sektor ini dapat ditingkatkan disebabkan oleh prestasi ekspor dan pengeluaran perindustrian yang semakin kukuh. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu teruskan dengan kepentingan kegiatan ekonomi yang seterusnya, cikgu hendak menguji adakah murid-murid faham dengan jelas empat kepentingan kegiatan ekonomi yang telah kita pelajari sebentar tadi. Untuk tujuan itu, cikgu ingin bertanya tiga soalan kepada murid-murid. Slot ini cikgu namakan sebagai slot asam minda. Untuk slot ini, murid-murid akan diberikan masa yang secukupnya untuk mencari jawapan. Sudah bersedia? Bagus! Semangat ini yang cikgu mahukan. Soalan yang pertama. Apakah yang dimaksudkan dengan kuasa beli? A. Kemampuan seseorang untuk membeli barangan dan perkhidmatan. B. Kemampuan seseorang untuk menjual sesuatu barangan. C. Kemampuan seseorang untuk membeli dengan jumlah yang maksimum. Dan pilihan jawapan D. Kemampuan seseorang untuk tawar-menawar dalam sesuatu pembelian. Murid-murid sudah bersedia? Masa bermula dari sekarang. Jawapannya ialah A. Kemampuan seseorang untuk membeli barangan dan perkhidmatan. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Terdapat dua cara pemindahan teknologi di Malaysia. Antaranya seperti latihan pekerja dan A. Latihan sambil kerja. B. Latihan kemanusiaan. C. Latihan sukarela. Dan D. Latihan pembangunan. Murid-murid sudah bersedia? Masa bermula dari sekarang. Jawapannya ialah A. Latihan sambil kerja. Kita teruskan dengan soalan yang ketiga, iaitu
prestasi ekspor dan pengeluaran perindustrian yang semakin kukuh juga telah mewujudkan peluang pekerjaan dalam sektor prima, sektor sekunda dan juga sektor A. Pembinaan, B. Pembuatan, C. Penghasilan dan D. Tertia. Adakah murid-murid sudah bersedia? Masa bermula dari sekarang. Jawapannya ialah D. Tertia. Cikgu ucapkan tahniah kepada semua murid kerana telah berusaha mencari jawapan untuk slot asah minda ini. Nampaknya murid-murid sudah bersedia untuk kita teruskan pembelajaran pada kepentingan kegiatan ekonomi yang seterusnya. Murid-murid, kepentingan kegiatan ekonomi yang seterusnya ialah peningkatan infrastruktur. Murid-murid, kemajuan ekonomi yang pesat di negara kita telah menggalakkan pembangunan infrastruktur moden. Berikut adalah infrastruktur yang disediakan, iaitu jenis infrastruktur seperti jalan raya dan lebuh raya, meningkatkan darjah ketersampaian penduduk ke sesuatu kawasan. Contohnya, Lebuh Raya Utara Selatan Plus dan Lebuh Raya Pantai Timur. Jenis infrastruktur seperti jalan kereta api, sistem pengangkutan kereta api elektrik seperti transit aliran massa atau Mass Rapid Transit MRT, tren laju antara bandar atau Electric Train Services ETS, transit aliran ringan atau Light Rail Transit LRT dan Express KLIA atau Express Rail Link ERL dibina untuk mengurangkan kesesakan lalu lintas. Jenis infrastruktur seterusnya seperti pengangkutan udara, pembinaan lapangan terbang antarabangsa seperti Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA dan Lapangan Terbang Antarabangsa Pulau Pinang telah meningkatkan industri pelancongan negara dan kegiatan ekonomi yang lain. Jenis infrastruktur seterusnya ialah pelabuhan. Pelabuhan antarabangsa seperti Pelabuhan Klang dan Pelabuhan Tanjung Pelepas telah memudahkan urusan import dan ekspor. Baiklah murid-murid, sekarang kita teruskan dengan kepentingan kegiatan ekonomi yang keenam, iaitu proses perbandaran atau urbanisasi. Murid-murid, kegiatan ekonomi telah menyumbang kepada proses perbandaran. Perkembangan bandar Petaling Jaya, Shah Alam dan Bayan Lepas berlaku akibat kegiatan perindustrian. Selain itu, kegiatan sektor perkhidmatan juga telah menyebabkan wujud pertumbuhan Bandar Putrajaya dan Cyberjaya. Murid-murid, kepelbagaian kegiatan ekonomi turut menambahkan peluang pekerjaan dan menggalakkan penghijrahan penduduk luar bandar ke bandar untuk mendapatkan pekerjaan. Selain itu, kemajuan ekonomi secara langsung menyebabkan perkembangan dan perluasan saiz serta pertambahan fungsi bandar. Baiklah murid-murid, sekarang kita sudah sampai ke kepentingan kegiatan ekonomi yang terakhir, iaitu pengurangan import. Untuk pengetahuan murid-murid, kegiatan ekonomi tempatan mengurangkan pergantungan negara kepada barangan import.
Hal ini demikian kerana pertumbuhan kegiatan ekonomi yang pesat di dalam negara telah membantu meningkatkan kadar pengeluaran produk tempatan dan sekaligus dapat mengurangkan kebergantungan kepada barangan import. Murid-murid, kerajaan telah mengambil beberapa langkah bagi mengurangkan import, iaitu yang pertama, menggalakkan sektor industri kecil sederhana IKS. Yang kedua, menggalakkan pengeluaran sektor pertanian seperti buah-buahan, sayur-sayuran, perikanan dan ternakan. Untuk maklumat tambahan murid, menurut Jabatan Penerangan Malaysia, Julai 2018, industri kecil dan sederhana IKS merupakan perusahaan perkilangan atau syarikat yang menyediakan perkhidmatan berkaitan perkilangan dengan pusing ganti tahunan tidak melebihi RM25 juta. Alhamdulillah, nampaknya kita telah pun mencapai objektif pembelajaran pada hari ini. Cikgu berharap agar murid-murid semua jelas dan seronok mendengar penerangan daripada cikgu. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita uji minda murid-murid dengan aktiviti yang akan kita lakukan. Untuk menjawab soalan uji minda ini, murid akan diberikan masa secukupnya dan semua jawapan ada di buku teks ya murid-murid. Soalan yang pertama, apakah tujuan utama langkah yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan di negara kita? Menggalakkan perkembangan sektor industri kecil dan sederhana iaitu IKS, menggalakkan pengeluaran sektor pertanian, perikanan dan penternakan. Pilihan jawapan A, mengawal harga barangan. B, mengurangkan pergantungan import. C, meningkatkan kecekapan penghantaran barangan. Dan D, mewujudkan lebih banyak penyelidikan dan pembangunan. Adakah murid-murid sudah bersedia? Mari kita teruskan. Jawapannya ialah B, mengurangkan pergantungan import. Syabas kepada murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul. Yang salah, tidak mengapa kerana kita akan teruskan sesi uji minda untuk soalan subjektif pula. Baiklah murid-murid, untuk sesi ini, murid-murid akan menjawab bersama-sama dengan cikgu ya. Pastikan buku teks, pen atau pensel dan buku catatan ada di sebelah murid-murid ya. Soalannya ialah, berpandukan sektor ekonomi di Malaysia, senaraikan contoh bagi setiap kegiatan ekonomi yang dijalankan. Baik murid-murid, kita cuba jawab bersama-sama. Contoh kegiatan ekonomi untuk sektor prima ialah pertanian, pembalakan, perikanan, perlumbungan dan penternakan. Contoh kegiatan ekonomi untuk sektor sekunder pula ialah pembuatan atau perindustrian dan pembinaan. Manakala aktiviti pelancongan, perdagangan, pengangkutan, keuangan dan pendidikan ialah contoh kegiatan ekonomi untuk sektor tertia. Berdasarkan aktiviti uji minda yang telah kita bincangkan, nampaknya murid-murid sudah semakin faham dan lebih jelas dengan tajuk ini.
objektif pembelajaran kita pada hari ini iaitu murid dapat menjelaskan kepentingan kegiatan ekonomi di Malaysia telah dapat kita capai bersama. Tahniah cikgu ucapkan kepada murid-murid. Cikgu amat berharap murid-murid dapat memanfaatkan segala apa yang telah kita pelajari pada hari ini untuk masa-masa akan datang. Baiklah murid-murid, sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum itu, izinkan cikgu untuk meninggalkan murid-murid dengan serangkap pantun. Sayup-sayup si anak mata, sayu memandang si buah hati. Masa amat mencemburui kita, di lain hari berjumpa lagi. Assalamualaikum dan jaga diri.